Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani, salam Perpaduan, salam Reformasi, salam Naturski, ya ah, banyak salam kan dari kumpul-kumpul kan ni. Itu termasuk belum lagi salam LRT kedah lah, ya belum lagi salam macam-macam salam terus. Tak lagak saya nak sebut. Ya. Alhamdulillah Rabbil Alamin wal aqibatu muttaqin wa la udwana illa al zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in alahum ihsan ila yaumiddin amma ba'du yang berbahagia yang saya hormati tuan nazir madrasah kamil al hafiz <tik> sebab dia masuk awal saudara saya kena sebut nama dia ya Kemudian ah, ahli-ahli jutang kuasa, madrasah ah, TikTok, ya pada petang ini, saudara-saudara para hadirin-hadirat Muslimin Muslimat walan un waluntid yang saya kasihi dan saya rindui semuanya. Ya ah, terlebih dahulu kita bersyukur kepada Allah Taala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama dalam sesi program tazkirah selepas zuhur menjelang asar pada petang ini saya juga mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat datang kepada walaon dan juga wala yang sudi hadir ya sebelum ini mereka agak sukar nak hadir tetapi memandangkan pada petang ini adalah kuliah daripada saya ya seorang tuan guru anak murid kepada Hadi Almarangi maka mereka datanglah beramai-ramai ya bahkan mereka berebut-rebut nak tap screen ya sewaktu saya menyampaikan kuliah ini saya percaya ramai yang tap screen ni ramai yang share-share ni adalah di kalangan walaon dan wala untit kerana mereka percaya satu tap screen itu satu bidadari ataupun bidadara akan menunggu mereka di syurga nanti ah ya ha? Jadi syabaslah diucapkan kepada mereka yang telah mengumpulkan bidadari dan bidasyur uh, bidadara. Saya mengucapkan syabas dan tahniah ya. Teruskan usaha kamu ya. Okey pada petang ini saya nak masuk cerita tentang bagaimana kita sebagai seorang manusia ya sebagai seorang makhluk yang Allah lantik kita sebagai khalifah di muka bumi ini ya bagaimana kita nak tunjukkan kepada makhluk-makhluk yang lain. Ha, makhluk ni tak semestinya jin datang sudah. Kadang-kadang wala'un ni bila saya sebut saja makhluk, dia kata saya memidatangkan mereka. Ha, saya tidak pernah memidatangkan mereka walaupun mereka lebih kurang macam binatang Tapi, <tapi saya takkan memidatangkan mereka saudara. Walaupun presiden mereka memang suka kepada binatang-binatang. Ha? -binatang. Ya, presiden mereka memang suka kepada spesies-spesies binatang. Tidak ada satu binatang pun yang tidak disebut oleh ya, Tuan Guru Hadi Al Marangi. Semua disebut ya, tupai, uh, biawak, anjing menyadak bukit, itik petak kaki, kerengga, burung tiung, burung uh, burung kakak tua, macam-macam saudara. Ya, itulah kelebihan guru saya. Ya, dia pakar dan mahir. Ya, dan isu dalam perkara-perkara ya, melibatkan spesies binatang ini. Sebab itu saya pernah mencadangkan sekiranya ya, pergabungan berlaku di antara kerajaan perpaduan dengan parti tuan guru saya ini ya, membentuk kerajaan bersama, saya ingin mencadangkan agar tuan guru saya ini, Hadi Almarangi ini kita lantik bukan sebagai duta khas Timur Tengah. Ya, sebab dia tidak boleh buat apa-apa sebagai duta khas Timur Tengah yang dia pakar bab binatang maka kita lantiklah dia sebagai pengarah ya atau pengurus zoo negara. Ha, itulah kita kena letakkan dia di tempat yang sesuai untuk dia ya. Dalam agama ini meletakkan sesuatu itu biar kena pada tempat. Kalau kita letakkan sesuatu yang bukan pada tempatnya bermakna kita melakukan kezaliman ya. Ha, sebab itulah kita kena ingat ya apa saja yang kita lakukan jangan kita melakukan kezaliman ya ha okey pertamanya kita mengucapkan syukur ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana semalam PMX telah mengumumkan seperti mana yang dia telah janjikan setahun yang lalu ha, setahun yang lalu saudara dia dah janji waktu dia mengangkat sumpah pada menteri saja bila dia bercakap Perjumpaan yang pertama sekali ya, dengan kaki tangan awam apa dia sebut apa dia sebut ya, dia kata saya sekarang masih tidak berpuas hati dengan gaji penjawat-penjawat awam kalau ikut peraturan dia kata setiap 10 tahun gaji anda semua hendaklah dikaji dan disemak semula ini PMB bertemu dengan penjawat awam dia tak ada jumpa pejabat awam Lepas dah kena sumpah saja Pertemuan dia dengan pejabat awam Dia tak ada kata Wahai pejabat awam Kamu kena sokong aku Wajib sokong aku ha, Dia tak kata macam tu selera Kamu semua wajib sokong parti Pakatan Harapan Kamu semua wajib sokong kerja perpaduan Dia tak kata macam tu selera Ya Ni apa ni Dia kacau aku buat live ni Zahari ni Zahari ni daripada semalam lagi ganggu aku buat live Kalau nak naik kotak Zahari Jangan duk call-call aku Ya? Ha, jangan tunjuk dayu sangat tu nak ganggu aku punya live. Dia tujuan dia nak ganggu saudara. Dia call saya waktu saya buat live. Dia tahu saya buat live dia akan call. Ya, ha, supaya nak putuskan saya punya live. Ha, ini perangai bangsat dan bacul. Kalau kau berani naik atas kotak wahai zari. Ya? Ha? Ha. Naga hadi kulawan. Ini kan pula cicak bangkarung. <laughs> Okey kita teruskan. Pedulikanlah Zahari itu ya dia mungkin ada masalah mental sedikit ya okey apa tadi setakat mana saya punya tazkirah tadi ni aduh ya ni saya ni gangguan saya ni tak boleh diganggu-ganggu sangat ya hmm. setakat mana tadi saya sebut tadi ni siapa yang dengar saya nak test anak murid siapa yang dengar uh, saya punya kuliah Kelas kau orang tak boleh cakap mana kau orang ni tak dengar tadi ni ha ah. Jumpa penjawat awam. Ha, okay. ha? Dia tak jumpa penjawat awam untuk mengatakan atau meminta sokongan atau merayu sokongan penjawat awam kepada dia. Tapi dia cerita apa? Dia cerita masalah yang dihapi oleh penjawat awam. Yang pertama apa dia buat? Kali pertama perimpunan dia bersama penjawat awam. Masuk minggu pertama, dia tengok penjawat awam. Celaka betul lah Zahri ni. Belok juga lagi. -lagi. Kali pertama dia jumpa penjawat awam Dia tengok penjawat awam Dia dah bertahun sebelum Perdana Menteri sebelum ini Mereka setiap dalam uh, Himpunan penjawat awam Setiap sebulan sekali Penjawat awam kena berdiri Di tengah panas ha, Di Putrajaya tu Di lapan bangunan Putrajaya Mereka berdiri di tengah panas saudara. Ya? Untuk mendengar ucapan Daripada Perdana Menteri itu minggu pertama Hari pertama pertemuan pertama Dia dengan penjawat awam Masuk minggu bulan yang kedua Perjumpaan dia dengan penjawat awam Dia tengok Ish Kan Takkan dia tergamak nak melihat Penjawat awam Yang pakai tie Pakai coat Yalah orang nak pergi kerja kan Dengan pemakaian yang macam itu Mereka terpaksa berdiri Terpacak di tengah matahari Kan oleh kerana itu dia menyatakan dalam perhimpunan itu. Itu langkah dia pertama bagaimana dia tunjuk ihsan. Sebab tu saya katakan Malaysia Madani ini, ini konsep yang terdapat di dalam konsep Malaysia Madani itu adalah ihsan. Ihsan ni tidak tertulis dalam per perlembagaan. Tidak tertulis dalam mana-mana peraturan. Ihsan ni adalah satu sikap yang tidak boleh ditulis dalam peraturan. Tetapi ia datang daripada nurani kita. Ya, ya Allah jadikan kita sebagai khalifah, dia mesti ada sifat ihsan. Kalau tak ada sifat ihsan, dia bukannya manusia, dia adalah binatang. Sebab binatang dia tidak ada sifat ihsan. Yang ada adalah manusia. Ya, sifat ihsan ni tidak boleh ditulis. Tidak boleh digambarkan. Dia datang daripada hati nurani. Budi bicara itu termasuk dalam sifat ihsan. Simpati pada orang sifat ihsan. Betul ansur dengan orang sifat ihsan. Ya? Dan di antara sifat itulah yang ditunjukkan oleh Perdana Menteri kepada penjawab awam. Dia kata jangan akan datang. Tak perlu lagi berhimpun di tengah panas. Dia minta ya? ketua sosial negara KSN carikan tempat dewan yang sesuai untuk mereka mereka berhimpun. Maka dapatlah dewan yang bau dingin. Walaupun berdiri pun tak apa. Ya, bukannya satu jam pun, tak lama pun ucapan Perdana Menteri ni Jumpa penyawa awam, dia kurang setengah jam, paling lama pun setengah jam saya rasa kadang-kadang tak sampai pun Untuk dinyampaikan amanat Tapi berdiri itu, di tengah panas itu Seolah-olah bagi Perdana Menteri adalah mendengar keterangan awam Dah lah mereka dah 10 tahun lebih tak dinaikkan gaji Tak ada siapa nak bicara tentang kenaikan gaji mereka dah 10 tahun saudara kamu tak naikkan gaji dia. Tapi kamu kerah dia bekerja kuat. Kamu kerah dia siang malam. Belum tentu mereka dapat claim allowance kalau kerja lebih masa. Belum tentu. Ha? Kemudian nak suruh dia berdiri tengah panas. Dengan pakaian kot, tie dan sebagainya. Ya? PMX dapat rasakan. Sebab itu dia kata pindah di dewan yang lain. Supaya dapat berada dalam dewan yang sempurna Ada aircon Berdiri sekejap tak apa ha? Maka sampailah hari ini jadi budaya Dan saya percaya tak kira lah selepas ini siapa pun jadi kerajaan Siapa pun jadi Perdana Menteri Budaya ini akan diteruskan Maksudnya benda yang baik itu dimulakan oleh Pemex Kemudian dia akan diteruskan oleh pemimpin-pemimpin selepas ini kalau tidak ada sesiapa yang memuliakan, memulakan ya, benda yang baik, maka benda-benda yang tidak baik ini akan berterusan. Inilah kerja PMX. Sama juga dia memulakan idea penumbuhan universiti Islam, bank Islam, takaful Islam. Dia memulakan. Idea dia memulakan. Kalau dia tidak memulakan sewaktu dia dalam amno sampai hari ini saudara kita tidak ada mendapat melihat universiti Islam, bank Islam, takaful Islam. Bahkan mungkin sampai hari ini anak-anak kita, cucu-cucu kita yang sedang sekolah di sekolah menengah ini akan masih lagi telanjang di sekolah. Ya? Kerana dalam konsep Islam mereka yang membuka aurat itu dalam konsep Islam mereka itu telanjang. Jadi sampai hari ini mungkin anak cucu kita yang beragama Islam belajar dalam keadaan telanjang. Tetapi alhamdulillah kita ada seorang manusia bernama Anwar Ibrahim. Allah pinjamkan dalam negara kita ini mengubah keadaan dan uh, kelaziman ini di peringkat sekolah. Siapa boleh nafikan? Tak boleh nafikan. Apakah pernah pemangkang cerita hal ini? Mereka takkan cerita, saudara benda-benda yang baik yang dilakukan oleh Anwar Ibrahim mereka tak akan cerita mereka akan cari kaiban kalau tak ada kaiban mereka akan reka maka timbullah cerita pelanta timbullah aid timbullah nak buat kasino ini semua tak berlaku dan tak berlaku mustahil berlaku tetapi mereka reka saudara sebab apa sebab iblis diciptakan oleh Allah SWT untuk mengganggu dan menguji keimanan kita Maka orang yang kurang keimanan mereka, orang yang cinta kepada dunia, mereka ini mudah terhasut dengan iblis. Sekarang iblis tepuk tangan. Aku tak perlu nak ganggu Anwar Ibrahim yang nak melaksanakan Islam. Nak mengangkat syiar Islam dalam Malaysia. Iblis kata, aku tak perlu bekerja kuat kerana aku ada anak-anak murid aku yang akan menjalankan tugas ini. Maka terciptalah orang bersama cikgu musibat. Maka wujudlah orang bersama papa gomo, papu kari, ini puak-puak ini. Yang dibantu dan direstui oleh parti Islam Malaysia. Sebab mereka tidak pernah menegur pun. Pernah seorang dengar, ulama-ulama dan parti mereka menegur perbuatan orang-orang ini, tak pernah seorang Tak pernah sebab bagi mereka engkau hentamlah Anwar semau-maunya. Bagi bagi aku apa yang kau lakukan kepada Anwar itu boleh membantu parti aku. Maka kau buatlah. Kalau benar mereka parti Islam, kalau benar mereka parti yang dikatakan menjalankan mem memperjuangkan Islam, yang mereka kata pimpin mereka ulama pewaris nabi, mereka lah orang yang paling lantang ya tidak membenarkan setro-setro seperti Papa Gomo musibat beberapa ini berkempen ya di media sosial dengan mengaibkan peribadi orang membuat fitnah yang melampau-lampau seperti itu mereka akan tegur saudara tapi mereka tak pernah tegur bahkan bila mereka ini ditahan oleh pihak polis puak-puak lebay, lebai lebau lebau kerbau puak-puak lebai inilah yang lantang membantah mereka membela saudara. Mereka membela cikgu musibat ini apabila ditahan polis. Mereka membela Papa Gomo ini apabila ditahan polis. Dengan mendakwa konon-kononnya kerajaan PMI ini menghalang hak demokrasi. Hak bersuara rakyat. Ini Pak Lebay. Ya. Sedangkan mereka faham. Mereka tahu. Ya. Apakah bezanya hak bersuara yang dibenarkan dalam Islam dan hak bersuara yang diharamkan Dalam Islam, mereka tahu saudara Hak bersuara dalam Islam Memang ada, memang wujud Hak bersuara, sebab itu ada Ayat, berkatalah benar Walaupun pahit Kulil haq walauka namuran Sebab itu ada ayat itu Maksudnya Islam mengiktiraf Hak bersuara, tetapi Apa dia, bersuara benda yang benar Menegur benda yang benar itu dia kata yang bersuara. Berani bercakap benar walaupun di depan raja. Berani bercakap benar walaupun di depan Perdana Menteri. Itu yang Islam aja. Tetapi sudah terbalik lain Malaysia ini. Ulama yang dikatakan pewaris Nabi, bila berdepan dengan pemerintah, dia tak datang, dia lari, dia cabut. Sepatutnya depan pemerintah, depan Perdana Menteri sepatutnya ulama ini harus berdepan dan menyatakan kebenaran kulil haq walau kana murran perkara ini patut dilakukan oleh ulama-ulama dalam PAS berdepan dengan pemerintah tetapi bila pemerintah memberikan ruang bila Perdana Menteri memberikan ruang pak-pak ini melarikan diri hilang saudara telur entah ke mana Lepas tu nak kata kajian ini zalim. Lepas tu nak bagi tahu kerajaan ini menyekat hak bersuara. Sedangkan hak bersuara itu diberikan seluas-luasnya. Tak pernah Perdana Menteri sebelum ini semenjak merdeka di dalam parlimen membuat satu ruang khas untuk kamu bertanya direct dengan Perdana Menteri. Tak ada saudara kecuali PMX. Tetapi peluang itu kamu abaikan Peluang itu kamu cuai Kamu tak datang Kamu ponteng Kamu hanya berani menyalak di depan Wala on the wala untik dalam ceramah-ceramah kamu kamu bercakap, kamu memburukkan PMB di belakang PMB tidak ada di depan kamu. Apakah ini budaya dakwah yang kamu nak bawa? Sedangkan Islam mengajar berkatalah benar walaupun di hadapan pemimpin, tetapi kamu bercakap di belakang pemimpin, dahlah bercakap di belakang pemimpin, bercakap benda yang tak betul, benda yang fitnah. Baru depan Perdana Menteri. Belum lagi nak cakap depan nak raja-raja. Belum lagi nak cakap depan Agong. Dengan Agong pun dia kurang ajar. Ni nak bagi tahu. Ulama apa macam ini? Bila hilang kuasa, kamu memperlekehkan Perdana Menteri. Bila hilang kuasa, kamu memperlekehkan perlembagaan. Bila hilang kuasa, kamu memperlekehkan raja-raja. Maknanya kamu hidup betul-betul nak mendapatkan kuasa dan nikmat dunia. Kamu mementingkan dunia berbanding dengan akhirat. Suatu kamu berkuasa, kamu minta rakyat supaya taat kepada kamu sebagai pemerintah. Suatu kamu berkuasa, kamu sanjung raja setinggi-tingginya. Kamu cium tapak tangan raja-raja. Tapi bila kamu hilang kuasa, kamu persendakan raja-raja. Tetah tuanku bukan kau kati. Ada orang alih tiang gol. Maka kita tidak dapat jadi kerajaan. Apakah kamu ingat kami tak faham apa yang kamu maksudkan? Betapa jijik dan hinanya saudara. Orang yang mengaku dan dianggap sebagai ulama. Tetapi bila Tuhan tarik nikmat. Sedikit saja nikmat dunia. Tuhan tarik nikmat sebagai kerajaan. Dia jadi meroyan, dia jadi gila babi dan dia jadi sasau dalam percakapan dia. Sebab tu tak pelik menimbulkan, uh, mewujudkan walaun-walaun wal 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 seperti ini. Sebab pemimpin mereka pun tak nak kawal emosi saudara. Hari ini semalam, PMX umumkan kenaik gaji antara 13 hingga 15 yang akan dibayar pada bulan Desember ha, ah, Petang itu PMI umumkan Malam tu ceramah di Kedua Kubu Apa kata pemimpin mereka Ini pada menteri hanya pandai bercakap Percayalah saudara Bulan 12 ini lambat lagi Nak nyampaikan 12 Nak nyampaikan kepada bulan 12 ini Akan banyak macam-macam perkara akan berlaku Belum tentu boleh dapat naik gaji 13% Belum tentu boleh dapat gaji 15% Ini ceramah mereka di Kedua Kubu saudara Punya bangsa negerongan ini dia tidak sikit pun bergembira kena dengan pengumuman kenaikan gaji ke kita awam. Sedikit pun dia tidak bergembira, saudara. Bahkan dia bersangka buruk. Dia mengatakan itu tipu daya pada menteri menjelang PRK kolokubu Kubu semata-mata. Sedangkan pengumuman yang dibuat oleh PMX itu tak ada kena mengena pun dengan PRK kolokubu. Kubu. Apa bukti dia? Apa dalil dia? Saudara masih ingat Suatu dia mengangkat tumpah menjadi Perdana Menteri Dalam parlimen dia sebut Dia tidak berpuas hati dengan gaji ke awam Dan tahun depan Saya akan bentuk jawatan kuasa Saya nak kaji balik skim gaji ke awam Yang dah 12 tahun tidak pernah dikaji Ini keluar daripada muda PMX ketika itu setahun yang lalu Ketika itu tak ada kita tahu pun ada PRK di Kuala Kubu Ketika itu adun dia masih hidup. Kita pun tak tahu bila dia akan meninggal. Tapi Anwar dah bagi tahu ke kita rawam. Anwar dah berjanji dengan kita dengan rawam saudara. Tapi bila laksanakan janji itu dan diumumkan sepenuh hari pekerja, maka mapuak-puak bangsa ini mengatakan bahawa Anwar nak berkempen di PKK Kuala Kubu. Saya nak bagi tahu kaki tangan awam. Sekarang kamu fikir Siapakah sebenarnya yang tak mau kamu dinaikkan gaji Fikir warga kaki tangan awam Saya tahu masih ramai kaki tangan awam yang bersama dengan mereka yang menjadi lidah penyambung fitnah-fitnah mereka Hari ini kamu fikir Siapa yang tak suka kamu dinaikkan gaji ini Saya pesara tentera Sikit pun tak terkesan dengan apa yang Dato' Sri Anwar beri umumkan. Tapi saya amat bersimpati. Kerana pernah menteri dalam keadaan yang mengumumkan bonus RM2,000. Bagi lagi RM500. Hari ini semalam dia umumkan RM300. Ke RM500 kenaikan gaji kamu. Dalam keadaan dia satu sen pun dia tak ambil gaji. Saudara. Tetapi ada satu kumpulan yang hari ini. Menyalak di kodoh kubu. Mengatakan PMX hanya berkempen perayaan raya PMX hanya bohong Sebenarnya Perikatan Nasional Apakah 2000 yang diberikan kepada rakyat itu bohong? Apakah kenaikan asiat itu bohong? Apakah 500 5000 berantuan raya baru-baru ini bohong? Saudara, sampai bila kita nak pajak otak kita Kepada orang politik yang sebangsat ini saudara? Suatu so, mereka ada kuasa sedikit pun dia tak pandang kamu wahai kaki tangan awam. Usahakan dia naik gaji, usahakan dia naik naik nak naikkan gaji kamu. Nak bentuk jawatan kuasa pun mereka tak lam, mampu lakukan. 33 bulan mereka tak pandang pun kamu. Yang mereka pandang jana wibawa. Yang mereka pandang renovate rumah Perdana Menteri. Yang mereka pandang tempah Mercedes untuk Perdana Menteri yang dipandang habuan untuk anak menantu mereka kaki tangan awam apa kamu dapat